Assalamualaikum. Okay, hari ni pagi ni saya nak try makan dekat tempat yang baru-baru juga viral. Tapi tempat ni dah lama sebenarnya. Baru viral dekat area Pantai Siring, Melaka. Okay. Kedai ni katanya famous dengan apa, macam yang dekat Terengganu tu. Apa, ikan goreng tepung, apa, soto goreng tepung, apa, ayam goreng tepung, semua goreng tepung lah. So ini kedai dia. Okay. So, saya hari ni dengan husband. Okay. Kita tengok. Hari ni kita try makan nasi lemak ikan. Never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God. Saya nak tahu kan, hari yang saya pergi ni, hari Rabu tau, hari orang bekerja. Tapi dia punya ramai, ya Allah. Aura dia. I've been dancing my whole life. Dan pagi ni kita makan nasi lemak dengan ikan caru goreng tepung. Tahu padu ke tidak ikan ni? Kejap lagi kita makan. Alright, macam mana rasa? Okay, dan kita ada cucu udang juga. Bismillahirrahmanirrahim. Terbaik. Padu. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa cucu udang pula. Bismillahirrahmanirrahim. Dengar tak, dia punya crunchy. I've never seen anybody do the thing you do before. Dengar tak guys, crispy-nya. Korang kena try. Tapi bertambahlah ramai. Hari biasa pun ramai. Hari ni dah tak pandang kiri kanan lah ni. Kita bagi dua tadi, kau dah salah satu je. Ingat, sedap. Jangan, kau pergi datang. Ui. Orang jauh datang sini. Orang dekat baru nak sampai. Boleh bela. Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.